Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin, fa amma ba'd. Pertama sekali terima kasih kepada puan pengerusi majlis yang berusaha, barisan panel penasihat KTD, Tuan Haji Hassan, Dr. J, barisan pengurus, seterusnya barisan pensyarah dan staf yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Pertamanya, marilah sama-sama kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya pada pagi ini dapat sama-sama kita berkumpul untuk rekod mingguan kita pada setiap minggu, insya-Allah. Dan pada pagi ini insya-Allah saya akan membawakan satu tajuk, ibrah di sebalik ibtila. Ibrah tu mungkin perkataan yang kita dah biasa dengar lah. Ibrah ni maksud dia apa? Pengajaran, ya, pengajaran. Mungkin perkataan ibtila tu ada sedikit confuse ataupun tertanya-tanya di kalangan kita. Sengaja saya bawakan tajuk ini untuk kita berkenalan dengan salah satu perkataan dalam bahasa Arab yang sebenarnya kita, kalau saya terjemah dalam bahasa Melayu, kita tahulah maksud dia apa, kan, insya-Allah. Bagi memulakan tajuk ataupun penyampaian saya pada pagi ini, kita mulakan dulu dengan melihat di dalam Al-Quran bagaimana ibtila disebut di dalam Al-Quran dalam banyak tempat, ya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyyiris sabirin. Sadaqallahul azim, surah Al-Baqarah ayat 155, ya. Okey. Allah berfirman, maksudnya, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan pada harta dan jiwa serta hasil tanaman, dan berilah khabar gembira bagi orang yang sabar. Jadi di mana perkataan ibtila? Iaitu pada walanabluwannakum, walanabluwannakum. Jadi apa di asal perkataan tu? Kita tengok kepada maksud ibtila. Okey, al-ibtila diambil dari perkataan ibtala. Kalau dalam bahasa Arab dia perkataan tu semua berasal daripada fi'lul madhi, ya, fi'l apa ni, past tense, ibtala. Dan asal ibtala tu ialah daripada perkataan apa dia? Bala, balia. Okey, jadi ada dua lah cara bacaan dia, kan, ya? Jadi asalnya 3 huruf lah, kan, tapi jadi ibtala. Okey, jadi biasa kalau kita sebut, orang Melayu sebut apa? Bala. Kan, bala. Jadi al-ibtila ataupun bala ni, ya, dia adalah satu perkara yang diturunkan kepada seseorang yang bertujuan untuk mengujinya. Maknanya benda-benda tu berlaku pada kita, perkara itu adalah untuk menguji kita. Biasa kita kalau orang Melayu sebut bala ni benda yang buruk tak? Tapi kalau kita tengok dalam Al-Quran, perkataan ibtila ataupun bala ni juga digunakan untuk perkara yang baik dan perkara yang buruk. Contohnya dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Anbiya ayat 35, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, walanabluwannakum wanabluukum bisyarri wal khair fitnah wa ilaina turja'un. Dan kami menguji kamu dengan kesusahan dan kesenangan sebagai cubaan, dan kepada kamilah kamu semua akan dikembalikan, ya. Okay. Sebenarnya saya ada share slide dalam grup staff, slide untuk penyampaian pada pagi, ya. Jadi dalam ayat ni Allah kata kami menguji kamu dengan kesusahan dan kesenangan. Maknanya kesenangan juga merupakan ujian, kesusahan juga merupakan ujian. Jadi kalau kita nak terjemah dalam bahasa Melayu, al-ibtila ni ialah ujian lah, ya, ujian. Okey, jadi kalau kita kata ibrah di sebalik al-ibtila, maksudnya pengajaran di sebalik ujian. Kan? Okey. Okey, jadi ujian ni ataupun ibtila ni dia ada banyak jenis lah, ya. Sebagaimana disebutkan tadi, dia ada ibtila yang baik dan ada ibtila yang buruk, ya. Okey. First of all, kenapa kita bincang pasal ibtila, ya?
Kita hari ini berada hidup bersama dengan ibtila dah. Dengan macam-macam ujian kita pada awal 2021 dan sebenarnya sepanjang 2020 yang bersifat global lah, maknanya yang melibatkan ramai orang kan. Contohnya ialah COVID-19 kan, banjir, macam-macam ujian Jadi sebenarnya ibtila ni ada banyak jenis Ibtila dia ada yang berbentuk kesenangan ataupun nikmat. Contohnya yang pertama kekayaan. Ada orang diuji dengan kekayaan dalam surah Ali Imran ayat 186, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Sesungguhnya kamu akan diuji pada harta benda dan diri kamu. Maksudnya pada harta kita dan pada diri kita adanya ujian. Contoh kita sihat, kita kaya, kita banyak harta, maka di situ merupakan ujian untuk kita. Sebenarnya tadi kalau kita perasan, masa kita baca surah Al-Fajr, ada dia sebut perkataan ibtala juga. Ada tak yang perasan? Tak perasan jadi kalau kita tengok dalam tu ada 2 kali dia sebut perkataan ibtala. Cuba tengok balik. Kita baca tadi sajalah ni kan, maknanya kita baca surah tadi. Kalau perasan dalam ayat ke 15 ayat ke-15, wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amah fayaqulu rabbi akraman. Apa dia kata? Sesungguhnya manusia apabila diuji Tuhannya dengan apa? Dengan jumpa nama dia. Diuji dengan kemewahan diuji dengan kemewahan, maka dia berkata Tuhan telah memuliakan aku. Maknanya bila dia diuji dengan kekayaan, dia rasa bahawa dia kaya tu, maknanya Allah muliakan dia dengan kekayaan. Sedangkan sebenarnya kekayaan tu bukanlah lambang kemuliaan, tetapi kekayaan itu adalah ujian. Kan, jadi perkataan ibtila. Jadi ini kadang-kadang orang kaya dia rasa itu yang jadi dia pandang hina pada orang miskin, sebab dia menganggap bahawa kekayaan yang Allah bagi pada dia itu kerana Allah muliakan dia. Kerana dia ni baik di sisi Allah, bahawa Allah bagi kepada dia banyak kekayaan. Sedangkan kat situ Allah kata dalam yang tadi ayat surah Ali Imran tadi, dan dalam pada itu jika kamu bersabar dan bertakwa, maka yang demikian adalah di antara perkara-perkara yang diambil berat untuk melakukannya. Maknanya bila kita diuji dengan kekayaan, apa sepatutnya kita buat? Kita bersabar dengan ujian kekayaan tersebut dan kita bertakwa kan. Begitu juga kalau sebaliknya. Di kekayaan ni ujian. Sebenarnya ada ayat lain yang lebih spesifik, cuma kat sini ayat ni dibawa sebab dia ada perkataan ibtala tu kan. Dalam bahasa Arab ni bila dia ibtala tu fi'il madhi untuk past tense untuk dia, huwa kan, dia lelaki. Tapi kalau apa itu dia dah tukarlah dia punya tense dia tu kan. Kenapa ada nun tu, nun taukid untuk menguatkan. Jadi nak kena cerita dari sudut nak saraf. Saraf tu, nahu saraf tu payahlah sikit. Dr. Jamie nak bab ni tak? Okey, lagi yang kedua, apa lagi nikmat yang Allah bagi kepada kita? Anak pinak dan keturunan. Ni pun kadang-kadang kita tak rasa di ujian. Kita rasa dia nikmat tapi kita tak rasa di ujian. Jadi dikata kat sini, sebenarnya saya ambil daripada artikel jurnal yang dibuat oleh pensyarah tak silap. Jadi disebut kat sini, anak-anak dan keturunan sering menjadi kebanggaan bagi setengah orang hingga mendatangkan perasaan sombong dan riak. Bila dia ada anak ramah, ada bini ramah kan, dia rasa hebat. Hebat dia rasa tak? Allah kata lagu mana? Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Maksud dia, wahai orang beriman, sesungguhnya ada di antara isteri-isteri kamu dan anak-anak kamu yang menjadi musuh bagi kamu. Musuh sini bukanlah maknanya musuh kita kena perang dengan anak bini kita, tapi maksudnya dia adalah ujian lah. Di sini maknanya ujian. Dan oleh itu awas dah, berjaga-jagalah kamu terhadap mereka, dan kalau kamu memaafkan dan tidak marahkan mereka serta mengampunkan kesalahan mereka, maka Allah akan berbuat demikian kepada kamu kerana sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Jadi maknanya selain kita selalu dengar anak-anak sebagai amanah, ia juga sebagai
sebagai ujian untuk kita kan. Sebab mungkin dia cerdik, mungkin dia bijak, mungkin kalau ada isteri, mungkin isteri itu lawa, mungkin isteri itu pandai masak, macam-macam lah kepandaian dia tu, sehingga kita jadikan anak-anak ataupun isteri itu macam piala. Kita berbangga dengan kehebatan isteri kita, kita berbangga dengan pasangan kita berbangga dengan anak-anak kita, sedangkan kita tidak melihat bahawa kehebatan ataupun nikmat yang Allah bagi itu merupakan satu ujian untuk kita. Ujian untuk kita bersyukur ataupun sebaliknya, menguji ke hati kita kan, bagaimana kita melihat nikmat itu merupakan satu ujian kepada kita. Kalau kita bersyukur, jadi tambah Allah bagi pahala. Kalau kita sebaliknya, mungkin menjadi musibah kepada kita kan. Jadi nikmat ni dia boleh jadi pahala dan dia boleh jadi dosa untuk kita kan. Sebab ni kadang-kadang ada orang lah, maknanya kadang dia badi lah, jadi sebenarnya anak-anak dan keturunan ataupun isteri dan anak-anak ni merupakan suatu ujian untuk kita. Jadi kalau kita laksanakan tugas dengan baik, insya-Allah mudah-mudahan jadi pahala yang berterusan untuk kita. Okey. Kalau carok tu panjang lagi lah kan. Okey. Yang ketiga, pangkat dan perhiasan dunia. Ada pangkat, ada kuasa dah. Jadi Allah sebut dalam surah Al-An'am ayat 165, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa huwallazi ja'alakum khalaifal ardh. Dan dialah yang menjadikan kamu khalifah di bumi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, dan meninggikan setengah kamu di atas setengah yang lain dengan beberapa darajat. Maknanya Allah jadikan kat dunia ni ada orang pangkat tinggi, ada orang pangkat rendah, ada orang, maksudnya berlainan tu Allah yang buat kan. Kenapa Allah buat ada manusia yang jadi ketua, ada manusia yang jadi rakyat, ada kan? Kenapa? Allah sebut liyabluwakum, lagi sekali perkataan liyabluwakum fima atakum, kerana dia hendak menguji kamu pada apa yang dikurniakan kepada kamu. Maknanya pangkat tu merupakan ujian bukan maknanya untuk dibangga-banggakan untuk kita menindas orang yang lemah Sebab tu dia adalah merupakan ujian. Sesungguhnya Allah amat cepat azab seksanya, dan sesungguhnya dia Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Jadi maknanya kalau kita melihat kepada tiga perkara utama, sebenarnya banyak lagi nikmat yang ada dekat dunia ni, semuanya merupakan ujian untuk kita kan. Tapi kat sini kita dah nampaklah kenapa Allah jadikan nikmat-nikmat itu pada kita. Dia nak menguji kita dengan apa yang ada pada kita. Mungkin kita pandai pada orang lain, mungkin kita ada kelebihan-kelebihan pada orang lain kan. Adakah kita nak memandang orang lain dengan pandangan hina dan sebagainya? Itu ujian lah kan. Kalau kita mampu untuk tawaduk, untuk merendah diri dengan keadaan kita ada banyak kelebihan, itu satu kelebihan yang Allah bagi pada kita Okey. Yang kedua ialah ujian. Tadi yang pertama ujian dalam bentuk kesenangan kan. Ibtila dalam bentuk kesenangan. Yang kedua ialah dalam bentuk kesusahan dan kepayahan. Okey. Ni kita sebut bala-bala tu lah kan. Jadi ibtila ni ataupun ujian ni boleh berlaku pada diri manusia, menimpa pada diri kita. Contohnya kematian orang yang kita sayang kan, kecacatan aksiden, patah kaki, kena potong kaki sebagainya, penyakit gagal. Kita rancang sesuatu gagal, orang keluar modal 100,000 contoh nak niaga, lepas tu rugi kan. Covid ni lagi lah, macam-macam orang yang terpaksa dibuang kerja, orang yang dipotong gaji dan sebagainya kekecewaan, clash, ada bertunang, contohnya putus tunang ataupun bercerai kan, itu kekecewaan Jadi maknanya dalam hidup kita ni banyak kesusahan, tapi Allah sebut apa? Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Ayat yang mula-mula tadi saya sebut. Allah menguji kamu dengan takut. Musuh datang serang kita, macam saudara kita di Palestin kan. Rasa takut, rasa lapar kan, saudara-saudara kita di Yaman, di Syria yang maknanya tak ada benda nak makan tak. Dan berlaku juga kekurangan pada harta benda, miskin, tak ada benda, maksudnya rumah pun tak ada kan, kem-kem pelarian, ataupun saudara-saudara kita yang sekarang ni diuji dengan harta benda kan, banjir habis tenggelam satu rumah kan, maksud yang di Pahang kan, yang agak teruk sikit, yang sampai tenggelam sampai bumbung kan, sebagaimana banjir 2014 yang kita semua pernah alami. Dan jiwa, jadi jiwa dalam diri kita pun ada ujian. Dalam jiwa kita ni ada kadang-kadang kita rasa lemah, kita tak bermotivasi kan, kita rasa tak ada hal tuju dah, tak berguna dah hidup di dunia dekat. Itu semua ujian dalam bentuk kejiwaan ujian kejiwaan, psikologi dan hasil tanaman ni ialah dari sudut apa yang kita usahakan tidak berhasil. Contohnya kalau kita mungkin tak nampak sangat, kalau mungkin orang yang
kalau kita orang yang contohnya bercucuk tanam kan, tanam padi kan, ada musim dia kan, nak menuai tu tiba-tiba datang musibah, penyakit ke apa ni, buat kan tak boleh nak tuai, sedangkan diusahakan sepanjang tahun dah sebenarnya kan. Jadi semua tu adalah merupakan ujian, kekecewaan merupakan ujian Allah bagi kepada manusia. Okey. Dan ibtila juga yang tadi berlaku pada diri kita. Yang kedua ialah ibtila yang berlaku pada dunia dan muka bumi, yang merupakan contohnya macam bencana alam, banjir seperti mana yang kita alami, tsunami, gempa bumi, kemarau, gunung berapi. Kita tak ada gunung berapi alhamdulillah. Ribut taufan. Ribut ni pun sebenarnya banyak dah angin sebenarnya yang nak datang ke arah kita kan, tapi Allah jauhkan kita kan. Sebenarnya kalau kita kata kita ni duduk di berhadapan dengan Laut Cina Selatan ni, sebenarnya banyak dah angin yang datang kepada kita, tapi mungkinlah berkat daripada doa orang yang soleh yang ada bersama kita ni kan, baca doa, angin tu tok kita gila kan. Jadi tu pun sebenarnya merupakan ujian. Ayat surah Al-Hadid ayat 22, ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allah yasir. Tiada satu kesusahan atau bala bencana yang ditimpakan di bumi dan tidak juga yang menimpa diri kamu melainkan telah sedia ada di dalam kitab, yakni pengetahuan kami sebelum kami menjadikannya. Kita ni baru tahu je banjir nak berlaku sehari dua ni, baru kita tahu dah. Tapi Allah tahu lama dah. Sebab Allah yang merancang, yang menulis ketetapan tu. Jadi kita ni maksudnya makhluk yang lemah, maknanya bila kita berlaku, tak sangka berlaku dah. Kita yang tak sangka, Allah tahu lama dah kan. Jadi betapa kedilnya kita sebagai seorang hamba di sisi Allah. Dan sesungguhnya mengadakan yang demikian itu mudah bagi Allah. Bagi Allah kun fayakun. Tak perlu kita kan nak buat susah tak, tapi di sisi Allah mudah saja kan. Okey, yang ketiga, yang ni tak ada dalam jurnal tu, saya ambil daripada artikel lain, konspirasi musuh Islam. Jadi maknanya kita kena tahu sebagai kita seorang yang mukmin, kita sering dimusuhi oleh musuh Islam. Dan mereka akan menyerang kita, menguji kita dengan pelbagai seperti mana surah Al-Anfal Allah sebutkan, wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituk aw yaqtuluk aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Dan ingatlah tak kala orang-orang kafir mengatur tipu daya terhadapmu untuk menangkap dan memenjarakanmu atau membunuhmu atau mengusirmu. Mereka menyusun konspirasi itu dan Allah menggagalkan konspirasi mereka, dan Allah sebaik-baik pembalas konspirasi. Dia guna perkataan konspirasi. Kalau dalam setengah terjemahan dia guna perkataan tipu daya. Tapi kita kata kalau kita nampak konspirasi tu lebih nampaklah, maknanya kan musuh Islam ni rancang macam-macam nak jatuhkan Islam. Tapi ingatlah kat sini Allah kata Allah yang akan balas segala konspirasi. Dan sini dalam ayat ni sebenarnya dia sebut antara ujian yang orang kafir akan buat kepada umat Islam ialah liyuthbituk kan. Orang kafir akan tangkap orang Islam, au yaqtulu ataupun akan bunuh, au yukhrijuk ataupun usir daripada kediaman dia kan. Dan ini berlaku kepada umat Islam kan, di mana? Di Palestin, di Syria, di mana lagi? Rohingya, Myanmar. Jadi maknanya itu adalah apa yang Allah sebutkan ya. Maknanya, tapi ingatlah Allah kata kat situ, walaupun mereka berjaya mungkin dalam setengah perancangan mereka, tetapi Allah yang akan membalas segala konspirasi tersebut ya. Mungkin mereka berjaya pada setengah perkara, tetapi Allah akan balas. Dan ini adalah janji Allah ya, surah Al-Anfal ayat 30. Dan dalam bincang tentang musuh-musuh ni, ada satu dalam kitab Bahtera Penyelamat ya, Bahtera Penyelamat ataupun Al-Qawaribun Najat yang ditulis oleh Dr. Fatih Yakan, dia ada sebut satu hadis ya, tapi saya cek tu hadis tu bukan hadis yang sahih, dikategorikan sebagai dhaif, paling kuat pun dhaif, maknanya tidak kuatlah ya. Tetapi makna pesanan ini sangat baiklah untuk kita jadikan panduan. Disebut di situ ialah al-mu'min baina khamsa syada'id ya. Seorang mukmin, orang mukmin ni di antara 5 ujian yang akan membelenggu dia. Apa dia ujian-ujian yang akan membelenggu orang mukmin? Yang pertama al-mu'min mu'min yubghidu ya, saya tersilap tu saya ejaan tu ya. Orang mukmin yang dengki kepadanya. Maksudnya kita ni mukmin. Ada orang lain yang beriman juga, dia mukmin juga, tetapi dia dengki pada kita. Mungkin kerana kelebihan yang ada pada kita. Jadi dia buat macam-macam untuk jatuhkan kita. Okay? Sebab kita kata kenapa dia ni orang Islam, sama-sama Islam pun nak buat macam-macam pada kita, sedangkan dia orang Islam. Sebab apa? Sebab ada perasaan dengki ya. Mukmin yang dengki tadi.
Yang kedua, al-munafiq yuhsiduh, yang orang munafik yang membenci. Orang munafik ni maknanya dia menzahirkan keislaman tetapi sebenarnya hatinya tidak beriman. Dia benci tengok kita. Tengok Islam berjaya, dia rasa sakit hati, dia rasa kena buat sesuatu ni kan. Okey. Mukmin ni dia ibarat duri dalam sekam sebagaimana zaman Rasulullah, dia solat bersama dengan Rasulullah, di belakang Rasulullah, tetapi bila di belakang Rasulullah dia kata macam-macam pada Rasulullah kan. Jadi janganlah kita ada sifat-sifat munafik ni lah kan. Ada orang bukan main kan, lebut gigi daripada lidah, tapi di belakang masya-Allah apa tak kata kan, auzubillah ya. Okey. Yang ketiga, kafir yang memerangi. Ni tadilah yang kafir yang disebutkan dalam ayat yang tadi kan. Orang kafir akan memerangi kita. Selagi mana kita bawa Islam, berpegang teguh kepada Islam, dia akan perangi kita. Tapi kalau kita tinggalkan Islam, kita tak cara pada Islam, dia tak ira orang kita ada pun tak apa, ramai pun tak apa Islam ni. Sebab tak mengancam dia. Kenapa dia mengancam kita? Kenapa dia mengancam kita? Sebab dia rasa kita mengancam dia. Sebab tu dalam dalam sejarah Islam juga, kalau seseorang ulama itu dia tidak mengancam pemerintah, tidak mengancam kuasa ataupun pengaruh, maka dia akan dibiarkan. Ramai orang ulama tak apa. Tapi kalau dia lantang ke, dia maksudnya ada nampak kalau ulama ni buat pandangan gini kan, ada kesan-kesan kepada kuasa-kuasa yang sedia ada, maka dia akan dimusuhi lah. Hatta para ulama dia ada tulis buku kitab Ibtila'ul Ulama, ujian-ujian yang menimpa para ulama. Dalam sejarah Islam, khalifah-khalifah Islam pun adalah merupakan penguji kepada ulama-ulama kan. Berapa ramai ulama yang dipenjara, Ibnu Taimiyah dipenjara, Imam Abu Hanifah dipenjara kan. Katanya itu sama Islam tak. Tapi orang kafir lebih lagi lah ya. Okey, cerita pasal orang kafir tapi cerita pasal nombor satu ni. Okey, tak apalah. Okey, yang keempat, syaitan yang menyesatkan. Syaitan ni dia tak nampak. Syaitan yang menyesatkan, dia akan goda kita, dia akan menghiaskan benda-benda buruk sehingga dia nampak baik pada pandangan mata kita. Benda tu tak baik, tapi kita rasa macam baik je. Lepas tu kalau orang tegur kita pula, marah pula kan, marah pula, rasa macam diancam kan. Sedangkan syaitan yang menyesatkan kita, yang bagi nampak benda yang kita buat yang tak baik tu sebagai baik. Dan yang kelima ialah godaan nafsu yang sentiasa bertarung kan. Nafsu ni dia sentiasa perai dalam dada kita Dia akan sentiasa berusaha untuk mengalahkan kita, dan dia nak menang lah. Okey, kenapa Allah timpakan ibtila kepada manusia? Kenapa Allah bagi ujian kepada kita? Yang pertama, Allah nak uji kesabaran kita Jadi bila adanya ujian, Allah akan tahulah kita ni sabar mana. Sebenarnya tak penting pun orang tahu kita ni sabar ke tidak ataupun kita sendiri tahu. Yang penting Allah tahu sejauh mana kita sabar, sejauh mana iman kita teguh Sebagaimana surah Muhammad disebut, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Dan sesungguhnya kami benar-benar akan menguji kamu agar kami mengetahui orang-orang yang berjihad dan bersabar di antara kamu, dan kami menyatakan baik buruknya hal ehwal kamu. Allah nak test tu, nak tengok kita tu setara mana. Jadi lupa saya nak sebutkan tadi, ibtila juga kalau kita cari perkataan sinonim ataupun seerti dalam bahasa Arab, dia juga boleh kita terjemahkan dengan al-imtihan dan al-ikhtibar, ujian Jadi maknanya ujian ni, kenapa contoh kita buat test kepada pelajar kita, apa yang kita nak uji? Kefahaman dia kan, mungkin kemahiran dia. Jadi begitulah juga Allah menguji kita untuk tahu kesabaran kita, iman kita setahap mana. Okey, yang kedua, kenapa Allah uji kita? Kerana yang kedua, untuk menyucikan dosa hamba yang diuji. Mana kita ni sebagai seorang hamba banyak dosa. Kita yang rasa kadang-kadang tak ada dosa, tapi sebenarnya dosa kita tu malaikat duk catat hari-hari dah. Seorang mukmin diberi ujian supaya menjadi kafarah bagi diri dia, untuk hapuskan dosa kita. Dengan rahmat dan kemuliaan Allah, Allah menguji seseorang untuk menyucikannya. Rasulullah bersabda, tidaklah seorang Muslim ditimpa sesuatu penyakit ataupun yang sejenis dengan yang mana penyakit, mungkin jadi benda-benda yang menyakitkan dia, melainkan Allah akan menggugurkan bersamanya dosa-dosanya seperti pohon yang menggugurkan daun-daunnya. Bila kita sakit, kita sabar, kita ingat Allah, maka dengan penyakit tersebut, dosa-dosa kita
akan gugur sebagaimana daun kat kalau kena tiup angin kat luruh habis dah. Maksudnya gitulah jadi kat kalau sakit tu kena sabar nak. Kalau ada apa ni, ada orang kat sakit apa ni cucuk duri pun dah geger satu dunia dah nak rayaknya. Ada orang kat sakit nak mati pun dia tak rayak kat orang. Ada juga dah, maknanya situlah Allah nak uji keimanan kita dah. Okey, yang ketiga, meningkatkan darjat orang yang diuji. Yang ni menarik. Saya ada baca satu artikel yang lain disebut kita ni, kalau kita ni masa sekarang ni dalam darjat yang tertentulah di sisi Allah. Kadang-kadang Allah nak kita naik kepada satu darjat yang kita tak akan mampu capai kalau kita beribadah 100 tahun sekalipun. Kita ni kalau harap dengan ibadah kita learn ni dekat semaya fardu, semaya sunat, puasa sunat, tak akan sampai darjat tu. Tapi Allah nak bagi kita fast track. Nak bagi kita apa? Maknanya naik loncatan sarjana ke apa istilah orang learn ni, maknanya nak bagi kita naik dengan kadar yang segera. Ya Allah, dengan ujian tu darjat kita akan naik sehingga tahap darjat yang Allah nak kita berada di situ. Sebab tu bila kita diuji, kita kena positif lah, bersangka baik dengan Allah. Sebenarnya ujian tersebut adalah untuk meninggikan darjat kita di sisi Allah SWT, terutamanya di syurga nanti. Mungkin kita dapat syurga kelas bawah kan, dengan ujian tu naik tingkat lebih tinggi kan. Kita semua nak duduk di syurga Firdaus dah. Okey, jadi manfaat di sebalik ibtila. Apa dia manfaat di sebalik ibtila? Di sini dia sebut yang pertama untuk tebus dosa, disebutlah tak? Menebus dosa, takfirus sayyiat. Yang kedua, raf'ul manzilah, mengangkat kedudukan, lebih kurang sama macam mengangkat darjat tadi. Yang ketiga, sebagai ganjaran di dunia, al-mukafaah fid dunya. Maknanya dekat dunia ni bila kita diuji, dia satu reward kepada kita. Maknanya apa? Maksudnya mungkin dengan ujian tu Allah bagi kita sesuatu yang lebih dekat dunia selepas itu. Inna ma'al usri yusra kan? Selepas daripada kesukaran tu akan ada kemudahan. Mungkin ganjaran tu dalam bentuk yang kita tak tahulah macam mana. Okay. Yang keempat, untuk kita mengikhlaskan diri, ikhlasun nufus. Nak ikhlas ni adalah kadang-kadang kita buat sesuatu mungkin ada sebab tertentu kan, tapi bila adanya ujian barulah kita dapat ikhlaskan hati. Yang kelima, menunjukkan akan hakikat manusia, izharun nas ala haqiqatihim, menunjukkan hakikat manusia. Lebih kurang juga sama tadi, macam nak tahu kita ni sabar ke tidak, iman kita setara mana. Okey. Yang keenam, meniru orang-orang yang sabar, al-iqtida' bis sabirin. Kita ni kadang-kadang tak sabar pun sebenarnya. Backing juga kita tak, kalau orang buat apa-apa kita tu mulut tu rasa nak kata ya Allah kalau tapi dengan ujian tu kita pun baca cerita pasal nabi-nabi, orang soleh, dia tak buat gini ke orang lain. Jadi kat kita sebab apa? Sebab kita nak tiru orang yang sabar. Jadi orang yang sabar ni walaupun kita sebenarnya tidak sabar, tapi dengan ujian tu menjadikan sebab untuk kita jadi sabar. Dan sabar ni pun banyak peringkat lah. Kalau kita buat sabar kat panjang cerita dia. Sampai Yusuf Qaradawi buat satu buku As-Sabru pasal sabar, As-Sabru fil Islam ke. Saya ingat saya baca masa kata apa saya baca buku tu, ada 44 tempat disebutkan perkataan sabar sahaja dalam Quran. Sebut saja, syarah tu mungkin banyak lagi kan. Jadi okey, yang ni tambahan lagi, nombor 7, untuk mengetahui siapa yang mencintai diri. Ini ni nak tahu orang tu sayang ke tidak kita dengan ujian. Orang duduk dengan kita waktu kita sedang, lepas tu bila kita susah dia lari, kita tahulah dengan ujian. Dia tidak setia dia kan, setia waktu senang dah. Susah dari dulu lagi dah. Jadi kita tahulah, kita kenal siapa sahabat, siapa yang bukan. Okey, yang ke-8, dapat rasa nikmat Allah. Bila kita diuji barulah rasa nikmat kita dapat selama ni sebenarnya nikmat, tapi tak terasa. Bila dah diuji baru terasa dia nikmat. Macam sihat tak? Sihat ni rasa nikmat, sihat tu nikmat apabila kita sakit. Rasa nikmat dia pun susah juga, sebab kita rasa fikirkan bila nikmat tu sentiasa ada dengan kita, kita tak rasa nikmat tu adalah nikmat kan? Macam oksigen kita hidup hirup
Kita rasa macam setiap hari kita bernafas okey kan. Agaknya kita akan rasa betapa nikmatnya oksigen tu bila kita nauzubillah. Kalau orang yang kena COVID tu kena pakai mesin ventilator kan nama dia. Kan? Hak kena pakai oksigen tu. Satu rasa nak bernafas tak nak menyawa tak lepas dah. Jadi katanya situ nikmat Allah sebenarnya. Allah bagi kita boleh bernafas tanpa pertolongan apa-apa alat ni satu nikmat. Tu buat nafas saja tak. Okey. Yang ke-9 kembali merujuk kepada Al-Quran. Maknanya kadang-kadang bila kita tak diuji ni kita rasa sedap duduk tak. Bila kita diuji kita akan balik baca Quran, tengok Allah kata apa dalam Quran. Kita buat ke dalam Quran tu kata, ataupun kita selama ni kita Al-Quran kata lain, kita buat benda lain tak. Gitu. Yang ke-10 mendapatkan akidah yang sempurna. Akidah ni kadang-kadang kita sebut buat tawakal, buat apa? Yakin dengan Allah. Tapi mungkin secara lisan kan, tetapi buktinya apa? Buktinya apabila datang ujian lah baru terbukti akidah kita tu betul ke tidak sebagaimana apa yang kita nyatakan kan. Dan yang ke-11 mendapatkan taqarrub, iaitu mendekatkan diri kepada Allah dan istiqamah. Bila kita diuji, kita pun rasa tak mampu dah nak buat apa-apa, melainkan kita minta pertolongan daripada Allah yang maha berkuasa, yang maha yang boleh menghilangkan segala kesusahan tu. Jadi kita pun solat hajat, kita pun bangun malam mengadu, bermunajat kepada Allah. Jadi ujian tadi menjadi asbab untuk kita semakin dekat dengan Allah. Dan istiqamah. Mungkin selama ni kita semaya bangun malam setahun sekali ke, contohnya bila ada ujian kan, mungkin hari-hari kita bangun 2 rakaat kan, ataupun kita semaya hajat seumur-seumur. Jadi mendapat istiqamah. Okey. Ending dah ni. Sikit lagi. Bagaimana sikap kita sebagai mukmin menghadapi ibtila? How we respond to the test. Gitu kan? Bagaimana kita menghadapi ujian tu? Kita nak respon lagu mana? Adakah kita bagaimana kita nak hadapi kan? Nak react kan? Okey, yang pertama disebut sini kita kena bersabar dan redha dengan ujian. Ujian macam-macam tak? Nak sabar dan redha ni susah kan? Tapi di situ hadis yang disebut oleh Rasulullah, sabda Rasulullah SAW, izamul jaza' ma'a izamil bala. Besarnya pahala bergantung pada besarnya ujian. Maknanya pahala tu akan besar kalau ujian tu besar. Berat. Kalau ujian tu kecil, pahala dia kecil. Gitu. Wa innallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Dan sesungguhnya Allah bila dia sayang, dia suka kepada seseorang, sesuatu kaum, ibtalahum, Allah akan uji dia. Bila Allah uji kita tu maksud tanda Allah sayang. Faman radiya falahu ridha. Siapa yang redha dengan ujian tu, maka Allah akan redha kepada dia. Wa man sakhita falahu suh. Siapa yang marah kepada Allah dengan ujian tersebut, maka dia akan mendapat kemurkaan Allah. Allah akan marah. Jadi maknanya apa yang kita cara kita menghadapi ujian tu akan menyebabkan pula bagaimana Allah nak bagi kepada kita sama ada Allah nak redha ataupun tidak kepada kita. Jadi sebab tu ujian ni pertama sekali memang kena tahan dulu kan, sabar. Yang pertama sabar, kena tahan mulut. Hak tu paling kena, kalau boleh tu dulu lagi. Sebab apa? Sebab mulut ni kalau kadang-kadang dia cepat kan. Jadi kita kena tahan mulut kita daripada satu mengeluh. Kadang kita bila kita tak ingat kita mengeluh dah, tapi bila kita ingat balik kita istighfar balik. Allah buat apa kata royak gitu. Padahalnya kita tahu dah benda tu ujian Allah sayang kita, Allah nak uji kita, tapi kan itulah manusia dah. Jadi maknanya itulah kata ujian tadi dia nak suruh kita sabar dah. Dan mungkin kita tak sabar sebenarnya, tapi Allah bagi ujian tu nak suruh kita ni menjadi orang yang sabar. Okey, jadi kita kena sabar dan redha dengan ujian untuk dapat keredaan Allah. Okey. Lagu anak murid kiri. Okey, yang kedua, bersangka baik. Bersangka baik. Hal ni pun kan, bila Allah uji, buat apa Allah uji kita, buat apa Allah tak uji orang lain? Kan? Ada tak mari kadang-kadang biasa ujian berat lah, ujian sikit-sikit tak mikir lagu ni lah, kata buat apa kita seorang dalam dunia ni Allah pilih sakit uji lagu ni kan.
Jenuh kita mikir macam-macam lah kan. Jadi kita kena bersangka baik dengan Allah dan yakin dengan nusrah. Nusrah ni pertolongan Allah dan kebenaran janji Allah. Apa dia yang Allah janji kepada orang yang sabar ni? Tadi Allah yang Allah bagi uji, orang yang Allah bagi ujian. Surah Al-Baqarah ayat 214. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum masalul ladzina khalau min qablikum. Adakah kamu menyangka kamu boleh masuk syurga? Ya? Kamu rasa kamu boleh masuk syurga sedangkan kamu belum didatangkan ujian, ya? Seperti mana yang ditimpa kepada orang sebelum kamu. Apa dia yang menimpa orang sebelum kamu? Maknanya orang sebelum zaman Nabi dan sebelum-sebelum inilah, ya? Masathumul ba'sa wad-dharra. Mereka ditimpa ke malapetaka dan kesengsaraan. Wazulzilu, dan digoncang dengan pelbagai cubaan. Hatta yaqula ar-rasulu walladzina amanu ma'ahu, sehingga berkatalah orang rasul dan orang-orang yang beriman bersamanya. Maksudnya sampai orang beriman dan rasul-rasul yang pada waktu tu sampai kata gini, mata nasrullah, bilakah datangnya pertolongan Allah? Ayatnya berat sangat, bila lah ya Allah, Allah dah datang ke pertolongan ni, Allah bila kan. Sebab tahu Allah akan datang pertolongan, tapi ayatnya betapa lamanya ujian tu, betapa sukarnya ujian sehingga para rasul dan orang beriman pun bertanya kepada Allah. Bukan bertanya tu maknanya mengadu kepada Allah, ya Allah bilalah nak datangnya pertolongan, tak? Tapi Allah kata apa? Ala inna nasrallahi qarib. Ingatlah sesungguhnya pertolongan Allah itu amat hampir. Allah kata pertolongan tu hampir, dekat dah ni. Nak berjaya dah sikit je lagi. Sabar. Dekat pada Allah, tidak dekat bagi kita. Itulah kan. Sebab apa? Sebab itulah kita manusia. Sebab kita ni macam-macam lah, kita tidak sempurna, banyak kekurangan. Sebab tu kita kena maknanya yakin, yakin dengan janji Allah. Lepas tu lagu mana nak yakin dengan janji Allah ni susahnya. Jadi kita kena berserah, yang ketiga berserah kepada Allah dengan mengucapkan istirja. Istirja ni berkata inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ini surah ayat yang 155 yang tadi, wala nabluwannakum bi syai'in minal khauf tadi. Allah kata Allah akan uji dengan apa? Takut dan sebagainya. Tu ayat selepas ni Allah kata alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sikap kita apabila kita diuji, dan orang-orang yang apabila mereka ditimpa dengan sesuatu kesusahan, mereka akan berkata sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jugalah kami akan kembali. Kita balik pada Allah. Semua ni Allah punya. Allah bagi pinjam je, tak ada mana milik kita, tak ada milik kita. Semua Allah yang punya, kan? Jadi bila kita letak gitu, insya-Allah maka hati kita akan rasa tenang, kan? Yang masalahnya bila kita tak letak balik pada Allah, kita rasa sukar tu sebab apa? Sebab kita rasa benda yang ada pada kita ni milik kita. Ahli keluarga kita tu milik kita, harta tu milik kita. Jadi bila Allah ambil daripada kita, kita rasa sukar untuk terima. Tapi bila kita letak kepada inna lillah wa inna ilaihi raji'un, tak ada apa dah lah. Allah bagi pinjam meta, kat ini nak ambil balik, dia dah dekat kita dah. So insya-Allah berserah kepada Allah. Dan selepas kita berserah, kita juga kena berdoa kepada Allah, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Dan mintalah pertolongan kepada Allah dengan jalan sabar dan mengerjakan solat. Sesungguhnya solat itu amat berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Jadi solat di sini ialah boleh kita ertikan dengan berdoa dan boleh juga diertikan dengan salat. Jadi maknanya selain pada doa, kena banyakkan solat. Maknanya kalau kita sedih kan, dah usah update status dalam Facebook lah. Ni dah apa-apa kat tangis tu, satu dunia tahu dah dia sedih, padahal tak minta dengan Allah pun kata nak isu hilangkan sedih, kan? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika min jubni wal bukhli wa a'udzubika min sakhatika. Allahu akbar. Wala batidaini wa qahrin rijal. Mai tak baca pun tak ingat dah, kan? Sebab tangis ni hasad semua. Jadi kita kena ingatlah, apa-apa pun sebenarnya musibah pertama balik pada Allah dulu, minta dengan Allah. Waktu kadang kita mengingat agak kadang-kadang lah, kan. Okey, banyakkan berdoa kepada Allah. Apa doa yang kita boleh amalkan untuk apa ni, rasa sedih ke, rasa kecewa ke, rasa
Kalau yang adalah orang ni, kalau kita rasa lemah, rasa macam tak boleh nak buat apa dah, maksudnya terduduk lah kan, maksudnya terduduk, rasa terlalu sedih, terlalu ni, banyak akan baca la haula wala quwwata illa billah, kan? La haula wala quwwata illa, baca seumur sampailah kita rasa tenang. Kena baca seumur, selagi tak hilang kat baca. Sebab dia, kita waktu nak suruh kita tiada kekuatan melainkan dengan Allah, kan? Kekuatan dengan Allah ni, nak kuat kan kena dengan Allah lah. Sebab kita memang hamba yang lemah. Jadi tu itu antaralah baca la haula wala quwwata illa billah. Ataupun hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kan? Banyak lagi doa yang lain kan. Ya arhamar rahimin bi rahmatika astaghits, kan. Wa aslih li sya'ni kullahu, kan. Tu banyak lagi doa-doa kan. Doa yang Nabi baca bila bila dia dilontar dengan batu di Taif dah. Di Taif Rasulullah kan dia dihalau kan, dia tangan batu kan Rasulullah ada baca doa tu. Yang tu yang memang kalau kita baca kita sendiri rasa sedih dah. Allahumma inni ashku dha'fa quwwati, Allah ya Tuhanku, sesungguhnya aku mengadu kepadamu lemahnya kekuatanku. Rasulullah mengadu kan. Maksudnya dan hilang dah tak ada maksud kata tak ada idea dah nak buat kan. Maksudnya habis ring dah kita kata, lemahnya kita. Dia mengadu kepada Allah. Jadi kita boleh tengok balik doa-doa yang banyak sebenarnya yang ditinggalkan Rasulullah untuk kita amalkan. Allahumma in ashku dha'fa quwwati, ataupun kalau peristiwa Aisyah dia diuji dengan peristiwa hadisul ifki kan, dia dituduh melakukan perbuatan yang sumbang dengan sahabat bernama Safwan bin Mu'attal dia dituduh buat perbuatan tak molek kata isteri Nabi tu dituduh. Kalau kita kata tak molek dekat zina lah kita kata maknanya isteri Nabi dituduh. Kita bayangkanlah taruh isteri Nabi, orang yang paling dekat dengan Nabi sanggup tak, maksudnya orang tuduh kan. Maknanya dia ulang dia ayat yang dibaca oleh Nabi Yaqub apabila dia diuji dengan anak dia buat konspirasi tohok Nabi Yusuf dalam telaga dan sebagainya tu, fasabrun jamil kan. Dia kata baca sesungguhnya kesabaran yang indah itu ialah kesabaranku kan. Dia kata nak katanya orang-orang yang hebat ini pun dia mencontohi orang-orang yang hebat sebelumnya. Kan? Jadi kalau kita nak jadi hebat sebagaimana mereka, maknanya kita kena contohi mereka. Sebab kita di atas kita ni tidak hebat, tetapi macam mana kita nak jadi sahabat, nak jadi ini ialah mencontohi orang-orang yang hebat Okey. Apa ni? Pukul sebelah dah. Okey, sikit lagi habis dah. Okey, jadi lepas berdoa, yang kelima ialah kekal di atas jalan kebenaran dan bersama jamaah dan jangan menyendiri. Yang ni kalau kita diuji di atas kebenaran, kita buat satu benda yang betul, kita dimusuhi, kita diuji, dikenakan tekanan dan sebagainya, kita kena istiqamah di atas jalan kebenaran dan terus bersama dengan jamaah dan jangan duk sorang. Kalau kita lakukan ujian yang lain pula, maknanya bila kita diuji jangan kita bawa diri menyendiri. Sebab apa? Bila kita sorang tu dalam hadis disebut innasyaitana zi'bul insan kazi'bil ghanam. Sesungguhnya syaitan itu seperti serigala kepada manusia, sebagaimana serigala kepada kambing. Syaitan ni serigala. Serigala makan kambing. Syaitan makan kita. Syaitan makan kita. Dia buat apa? Ia akan membunuh kambing yang bersendirian dan berasingan. Maknanya syaitan akan buat punah kita ni bila kita dosa kan. Wa'alaikum bil jamaah wal ammah wal masjid. Dan hendaklah kamu dan awasilah kamu dan juga masyarakat, dan diwajibkan ke atas kamu berjamaah, berinteraksi dan mengimarahkan masjid. Jadi maknanya bila kita diuji, kita jangan lagi daripada masyarakat. Kena dekat dengan perkara-perkara yang dekatkan kita balik pada Allah SWT. Jangan kita semakin jauh kan. Bila kita semakin jauhlah kita daripada Allah ni kan. Sebab ada orang sebab gitulah, maknanya kadang-kadang bila kita bila jadi contohnya ada rasa bila kita ada stres dan sebagainya, kita duk sorang, dia marilah syaitan duk bisik, bunuh dirilah, kita terjun dalam laut lah, kan, itu syaitan lah tu, macam serigala yang nak makan kambing tadi. Maknanya
Sebab tu kenapa kena apabila kita diuji, kita kena bersama dengan jamaah dan jangan bersendiri, ya. Dan last sekali ilah yang keenam yang saya dah sebut tadi, sebenarnya mencontohi para nabi, para sahabat, ulama dan salaf dan orang-orang soleh dalam menghadapi ujian. Kita kena contohi para nabi, ya. Daripada hadis, ya, diriwayatkan daripada Mus'ab bin Sa'ad, daripada ayahnya Sa'ad bin Abi Waqqas, beliau berkata, ayah ini maknanya Sa'ad bin Abi Waqqas, dia tanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, siapakah yang paling hebat cubaannya? Nabi kata, para nabi, kemudian mereka yang selanjutnya, iaitu yang lebih utama dan selanjutnya. Ataupun dalam matanya asyaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Para nabi, kemudian orang-orang yang menyerupai para nabi dan orang yang selepasnya. Maknanya kalau para nabi, mungkin yang mengikuti ialah para salafus saleh dan para ulama, Jadi apabila seseorang hamba akan diuji mengikut kadar keimanannya. Jika keimanannya kuat, maka cobaannya juga akan semakin berat. Jika keimanannya lemah, maka dia akan diuji sesuai dengan kadar imannya. Dan tidaklah cubaan itu akan diangkat daripada seorang hamba sehinggalah Allah membiarkan mereka berjalan di muka bumi tanpa dosa. Maknanya Allah nak kita ni bersih daripada dosa. Sebab tu Allah uji banyak kita. Dan sebab tu ada di kalangan saya pernah baca Saidina Ali, dia pernah apabila dia tidak diuji pada satu tempoh masa yang lama, dia rasa macam tak ada ujian pun pada dia. Dia kata Allah tak sayang dia dah ke? Allah tak percaya ke dia dah ke sebab tak ada ujian. Kata ni ujian ni melambangkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tapi jangan kita pula minta diuji. Sebab apa? Sebab kita takut ujian tu tak sesuai pula dengan kita, yang tak mampu untuk kita hadapi. Jadi penutupnya lah, surah Al-Ankabut, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Apakah manusia menyangka bahawa mereka akan dibiarkan saja mengatakan kami beriman sedangkan mereka belum lagi diuji? Dan sesungguhnya kami telah menguji orang-orang yang sebelum mereka, maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar dan sesungguhnya Dia mengetahui orang-orang yang dusta. Ini buat akhirnya mudah-mudahan Allah menjadikan kita sebagai manusia yang ataupun mukmin yang apabila diuji dengan nikmat kita akan bersyukur, dan apabila diuji dengan suatu musibah kita akan bersabar. Berikrar dan berjanji, melentangkan diri, ilmu peribadi murni, mengejar kemajuan, bangun peradaban, teknologi dan ilmuwan, berlandas ketuhanan. Ayo mari bersama berganding membina kini cahaya kecemerlangan dalam mengilang potensi dunia dan akhirat menjadi pilihan. Tinggi di hati kami, jangan generasi berilmu tinggi, berakhlak dan berbudi, menjadi insan sejati. Kami warga KTV, berikrar dan berjanji, melentangkan diri, ilmu peribadi murni,